Pada 31 Ogos 1957, Persekutuan Tanah Melayu mencapai kemerdekaan buat pertekan pertama kali setelah dijajah oleh British. 31 Ogos merupakan kemerdekaan yang hanya dikhususkan kepada negeri-negeri di semenanjung Tanah Melayu. Jadi pada hari ini kita boleh melihat sejarah bagaimana Sabah Sarawak boleh menyertai Persekutuan Tanah Melayu untuk membentuk sebuah negara bangsa yang merdeka yang dikenali sebagai Malaysia. Bagaimanakah ia dapat membentuk sebagai sebuah negara? Semuanya bermula melalui mengadakan lawatan pada Julai 1961 sehingga Ogos 1962 lawatan dilaksanakan adalah untuk meyakinkan pemimpin Sabah dan Sarawak untuk melihat pembangunan yang dicapai Persekutuan Tanah Melayu agar mereka ini pemimpin Sabah Sarawak Singapura dapat bergabung dengan Persekutuan Tanah Melayu sahabat pemimpin Sabah Sarawak seperti temenggung juga anak baring Donald Stephen Datu Mustafa Harun akhirnya bersetuju untuk bergabung dengan Malaysia lalu menubuhkan jawatan kuasa setia kawan pada 23 Julai 1961 yang berperanan untuk menerangkan pemimpin Sabah dan Sarawak serta Singapura sebab gagal Malaysia ini diasaskan. Ia juga berperanan untuk mendapatkan kata sepakat tentang pembentukan Malaysia yang mana JSK ini telah dikendalikan oleh Tun Fuad Stephen. Kemudian, Perundingan London telah dilaksanakan antara Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 dengan Kerajaan British. Dalam perundingan London ini, British meminta Persekutuan Tanah Melayu ini untuk mendapatkan persetujuan daripada rakyat pemimpin Sabah, Sarawak, Singapura untuk bersetuju untuk meninjau reaksi mereka tentang gagasan Malaysia. Akhirnya, ia mengubuhkan Suruhanjaya yang dikenali sebagai Suruhanjaya Cobalt yang diasaskan pada Januari 1962 yang mana ada tiga dapatan. Yang mana dapatan yang pertama, 2 per 3 rakyat Sabah Sarawak menerima gagasan Malaysia. Yang kedua, mereka mahukan Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu dijadikan asas perlembagaan yang ketiga kuasa autonomi kepada rakyat Sabah Sarawak. Suruhanjaya Kobol telah diketuai oleh Ghazali Shafi'i, Wong Pau Ni, kemudian Cameron Cobbold, Sir David Watterson dan Sir Anthony Abel. Suruhanjaya Cobbold ini adalah penting supaya mereka ini dapat persetujuan daripada rakyat untuk rakyat Sabah Sarawak Singapura ini terima gagasan Malaysia. Langkah yang seterusnya menyebabkan Kerajaan British dan Persekutuan Tanah Melayu menubuhkan jawatan kuasa antara kerajaan pada Ogos 1962 yang memainkan peranan yang sangat penting untuk merangka Perlembagaan Asas Memelihara Hak Istimewa Orang Sabah dan Sarawak. JAK ini telah diketuai oleh Lord Lanson yang membincangkan asas perlembagaan dan menjaga kepentingan penduduk Sabah Sarawak. Timbalan pengurusi tak silap Cikgu Tun Abdul Razak. Lima jawatan kuasa telah dibentuk untuk merangka perlembagaan yang mengalami kewangan, kehakiman, perkhidmatan awam dan organisasi kehamil, kehakiman. Kesannya, inilah perlembagaan pertama jawatan kuasa antara kerajaan yang membincangkan lima perkara penting yang disebut dalam scroll ini pada Julai 1963, perjanjian Malaysia telah ditandatangani. Yang mana inilah perjanjian yang telah ditandatangani yang menjadi asas untuk menubuhkan sebuah negara bangsa Malaysia. Pada 14 September 1963, laporan misi Malaysia Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bangsa Bersatu baru saja disiapkan menyebabkan tarikh uh, pengistiharan Malaysia telah diganjakkan pada 16 September 1963 yang Merupakan hari yang mana setiap rakyat Malaysia menyambut ia sebagai hari cuti umum. 16 September 1963 menjadi detik sejarah yang mana Persekutuan Tanah Melayu, Sabah, Sarawak, Singapura akhirnya bergabung menjadi sebuah negara lalu lahirlah sebuah negara yang dikenali sebagai Malaysia. Itulah sejarahnya.